Assalamualaikum, salam sehati sejiwa. Saya Hania Muhiri. Dan saya Ivan Tun. Nasional Lapai, edisi 3 Disember 2015, paparan utama malam ini. Nurul Izzah Anwar dirujuk ke Jawatankuasa Hak dan Kebebasan Parlimen. SPRM kenal pasti penderma bukan daripada 1MDB. Banjir di negeri lain pulih, Kelantan pula berjaga-jaga. Hujan lebat luar biasa di selatan India yang pernah direkodkan abad ini menyebabkan banjir besar di negeri Tamil Nadu. 269 disahkan maut dalam tempoh 24 jam. Paling teruk terjejas di Chennai membabitkan jutaan penduduknya. Rumah-rumah ditenggelami air, hubungan jalan raya dan bekalan elektrik terputus. Lapangan terbang antarabangsanya yang turut dinaiki air akan tutup sehingga hujung tahun ini. Sementara ribuan penumpang kereta api terkandas di stesennya kerana perkhidmatan itu juga tidak dapat berfungsi. Dalam pada itu, pasukan bertindak bencana India NDRF mula menghantar bantuan. Misi kemanusiaan ke Tamil Nadu membawa keperluan mendesak masuk alat mengepam air dan bekalan ubat-ubatan. Chennai merupakan bandar keempat besar India dengan kepadatan penduduk mencecah 70 juta orang. Juga dikenali sebagai hub industri India, kilang-kilang pembuatan tertumpu di negeri itu. Sementara itu, Kementerian Luar maklumkan kira-kira 40 pelajar Malaysia dari College McNashe Dental terkandas akibat kejadian banjir yang melanda wilayah Tamil Nadu dan Andhra Pradesh ketika ini. Dan menurut Konsulat General Malaysia di Chennai, setakat ini 8 pelajar telah ditempatkan sementara waktu di Pejabat Konsulat General. Kementerian Luar dalam satu kenyataan berkata kerajaan Malaysia merakamkan ucapan simpati dan takziah kepada kerajaan dan rakyat India, terutamanya kepada keluarga dan mangsa yang terlibat. Kedutaan Malaysia di New Delhi serta Konsulat General di Chennai akan terus mengenal pasti semua rakyat Malaysia yang terlibat dalam usaha memberikan bantuan yang diperlukan. Untuk mendapatkan maklumat lanjut, ahli keluarga boleh menghubungi bilik gerakan yang telah beroperasi di konsulat di talian tertera. Sementara itu, koresponden bernama di New Delhi, M. Satiran, melaporkan rakyat Malaysia merupakan pelancong yang terkandas di Chennai kini mulai bimbang untuk menghadapi situasi lebih buruk dalam tempoh terdekat. Ia susulan ramalan Jabatan Meteorologi India bahawa akan berlaku hujan lebih kerap selepas ini. Satiran? 40 pelajar yang dilaporkan terkandas di kampus mereka di daripada Meenakshi Amal Dental College. Kebanyakan daripada mereka telah berjaya sampai di lapangan terbang Tiruchi dan Bangalore dan berjaya sampai di tanah air lewat awal pagi tadi. Sementara itu, di mengikut Consul General di Chennai, lebih ramai rakyat Malaysia dan pelajar Malaysia ingin mendapat bantuan Pejabat Consul General kerana hostel mereka, terutamanya di kawasan berhampiran dengan Chennai dan sekitarnya, masih ditenggelami air di mana hampir 80% daripada jalan raya terputus hubungan dengan bandar-bandar lain. Dan mereka juga semakin khawatir dengan kekurangan makanan dan bekalan tenaga yang terputus-putus. Dan lebih lagi, Jabatan Kaji Cuaca India melaporkan hujan lebat akan berterusan sekurang-kurangnya dalam tempoh 24 jam lagi. Terima kasih, Santiran.
Kita beralih kepada situasi banjir di Malaysia. Hampir 5,000 penduduk di 8 buah kampung di Tumpat, Kelantan mula resah apabila air Sungai Golok mula melimpah ke kawasan berkenaan sejak Jumaat lalu. Penduduk berjaga-jaga kerana banjir akan berlaku pada bila-bila masa. Kampung terlibat termasuk Kampung Bendang Pak Yong, Kampung Teluk Jering, Kampung Naga Ibu, Kampung Kajang Sebidang, Kampung Kubang Sawa dan Kampung Bunuhan. Dan air dikatakan sudah mencecah lantai rumah masing-masing. Rumah tu selai habis lah, tinggal atas rumah lah, bawah tu selai habis dah, cuma lembu rumah air bagi sini belakang lah, tak ada duduk lah. Beberapa jalan juga tidak boleh dilalui kenderaan. Mari saat ni kita mari sekerak tu ya, saat ni tu air tu ada lagi lah. Litas jalan tu. Kalau dengan aku yang tu tergelak lah, tak ajar. Penduduk di kawasan itu menanti arahan berpindah sekiranya keadaan bertambah serius. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini mengadakan pertemuan dengan pejabat Perdana Menteri bagi menentukan tarikh mengambil keterangan daripada Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak. SPRM dalam satu kenyataan memaklumkan pertemuan itu diadakan berhubung isu SRC International dan dana RM2.6 bilion. Pada 12 November lepas, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Abu Kasim Muhammad berkata, SPRM telah menghubungi pejabat Perdana Menteri berhubung perkara itu dan beliau telah bersetuju untuk kenyataan beliau dirakamkan. SRC International adalah anak syarikat One Malaysia Development Berhad YMDB sehingga ia diletakkan di bawah Kementerian Keuangan pada 2012. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM telah mengenal pasti penderma dana politik RM2.6 bilion kepada Perdana Menteri dan mendapati ia bukan daripada One Malaysia Development Berhad, YMDB. Dalam usul penjelasan yang dibentang Timbalan Perdana Menteri petang tadi, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, Bank Negara juga mengetahui kewujudan akaun dana tersebut. Yang di-Pertua Dewan Rakyat membenarkan usul itu diberi penjelasan tanpa perbahasan. Timbalan Perdana Menteri berkata sebarang kenyataan yang dikeluarkan mana-mana pihak boleh mengganggu siasatan dan menimbulkan prejudis dalam kalangan masyarakat. Justeru tiada penjelasan lanjut berhubung identiti penderma. Dalam sistem demokrasi, amalan menerima dana politik dibenarkan kepada parti-parti politik termasuk pembangkang. Pada masa ini, Malaysia masih tidak mempunyai undang-undang yang mengatakan derma atau pembiayaan politik perlu diisytiharkan dan tidak mengharamkan derma untuk kegunaan politik. Malah realitinya di kebanyakan negara maju juga derma politik diberi secara umum. Timbalan Perdana Menteri juga menjelaskan Perdana Menteri telah menyuarakan hasrat agar dana politik dikawal selia sejak 2009. Mengulas lanjut, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata Perdana Menteri sudah pun menandatangani ikrar integriti pilihan raya. Namun cadangan tersebut tidak menjadi kenyataan kerana pernah ditolak oleh pembangkang. Memandangkan isu derma itu mendapat perhatian umum, tahun ini Perdana Menteri mengetengahkan cadangan asal mengenai jawatan kuasa konsultasi nasional untuk isu dana politik. Dewan Rakyat meluluskan usul merujuk Wakil PKR Lembah Pantai Nurul Izzah Anwar ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan Parlimen. Ia susulan pertemuannya dengan Jaisal Kiram, anak perempuan Jamalul Kiram III yang mengarahkan pencerobohan bersenjata di Lahad Datu Sabah pada tahun 2013. Usul berkenaan diluluskan melalui undi belah bahagi. 105 bersetuju manakala 77 lagi tidak bersetuju. Tetapi seperti dijangka, Dewan kecoh ketika perbahasan setelah berlaku pertikaian lidah antara pihak pembangkang dan kerajaan. Begitu juga ketika penggulungan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Azalina Uthman Said. Jelas Datuk Seri Azalina, usul merujuk Lembah Pantai itu merupakan platform terbaik untuk beliau memperjelas dan membuktikan apa sebenarnya berlaku.
mengharapkan serta-merta kemasukan lembah pantai. Daripada terus berdolak dalih yang berumat lembah pantai seharusnya melaksanakan hak beliau untuk didengari dan mengambil peluang ini dan memberikan penjelasan sepenuhnya termasuk membawa saksi. Contohnya Joseph Estrada. Contohnya Puteri Princess Jekyll Kira. Ini hak dia. Bukan di dalam Dewan ini. Ya, Yang Menteri, sudah habiskan. Hak dan kebebasan. No point shouting. Selepas selesai mendengar dan meliti daripada segi merit, kesemua keterangan KSA yang diberikan kepada dia akan membentangkan laporan kepada Dewan. Yeah. Jadi berartinya... Datuk Sri Azalina berkata ahli jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen itu sendiri terdiri dalam kalangan ahli parlimen pembangkang. Dan sebaik usul dilulus, Nurul Izzah yang ditemui di luar Dewan berkata beliau akur dengan keputusan tersebut. Saya telah jelaskan sebentar tadi menerusi penerangan saya dan saya fikir walaupun saya tidak bersetuju, maka saya terima keputusan. Setiap ada apa-apa yang saya mahu sembunyikan, maka biarlah semuanya menilai dengan sendiri. Terima kasih. Menerusi sesi perbahasan pula, beberapa ahli Dewan diberi laluan untuk mengambil bahagian dan sepanjang perbahasan Dewan hangat dengan pertikaman lidah antara wakil kerajaan dan pembangkang. Kalau hari ini gambar tidak terbongkar, kita masih tidak tahu ada satu perjumpaan antara dua pihak ini. We are still in the dark, yang izin. Jadi saya juga ditanya oleh rakyat. Kemungkinan dia dilihat mungkin ada agenda tersembunyi antara dua pihak ini, iaitu I help you, you help me, iaitu you membantu saya melepaskan Datuk Sri Anwar dan saya membantu you melepaskan menuntut Sabah. Dia nampak ada agenda tersembunyi. Betul tak? Ini sudah melampau ni. Ini dah itu tafsiran. Tafsiran itu adalah masing-masing dan apa yang transpire itu hanyalah kata orang Sarawak batang tubuh sendirilah yang tahu dan Allah saja yang tahu, ya. Dalam pada itu, pemimpin Sabah yang ditemui menyifatkan keputusan meluluskan usul jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen sebagai tepat dan perlu dijadi pengajaran kepada ahli parlimen yang lain. Ia juga bagi memastikan tidak ada pihak sewenang-wenangnya memperlekeh peraturan dan sumpah yang dibuat sebagai wakil rakyat. Saya yakin ahli parlimen Lembah Pantai akan mendapat peluang yang sebaik-baiknya. Seperti juga ahli-ahli parlimen yang dirujuk di jawatan kuasa hak dan kebebasan ini di Parlimen Malaysia sebelum ini akan diberi peluang yang sebaik-baiknya untuk membela diri, memberi keterangan dan terserahlah kepada jawatan kuasa yang dibentuk itu untuk menimbang keterangan-keterangan yang akan dikemukakan kelak. Supaya kita boleh mendapat penjelasan yang terperinci apa sebenarnya agenda dan hasrat beliau untuk berjumpa kepada keluarga Jamarul Kiram. Jadi kalau kita melihat dalam gambar itu, dia seolah-olah berceria, ya. Dia ketawa sama-sama, dia makan sama-sama. Jadi ini bukannya yang dikatakan disengaja ataupun terserampak. Ini dijemput di majlis makan itu artinya ada program yang tertentu. Saya melihat apabila YB Lembah Pantai dibawa kepada jawatan kuasa kebebasan dan hak, harus dilihat secara positif, harus dilihat dengan lebih jauh lagi. Dan kita sebagai rakyat Sabah memang amat kecewa dengan tindak tanduk yang dilakukan oleh pihak pembangkang. Jadi saya
Baik, mesyuarat ketiga Dewan Rakyat kini masih lagi berlangsung dengan sesi penggulungan perbahasan rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara 2015 oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim. Dewan hanya akan ditangguh ke satu tarikh yang belum ditetapkan, sebaik sahaja selesai 5 rang undang-undang seperti yang terdapat dalam aturan urusan mesyuarat serta 3 usul yang dikemuka Menteri Kewangan. Untuk makluman juga, Dewan Rakyat bersidang selama 25 hari sejak 19 Oktober lepas dan minggu depan pula giliran persidangan Dewan Negara akan berlangsung selama 10 hari. Lagi laporan Dewan Rakyat dalam Parlimen 13.10.30 malam ini. Keputusan sama ada timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin akan membuat ucapan penggulungan hanya akan diketahui selepas mesyuarat Majlis Setinggi MT khas pada 9 Disember ini. Setiausaha Agong UMNO, Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor bagaimanapun menegaskan ucapan penggulungan pada hari akhir Perhimpunan Agong UMNO itu memadai hanya disampaikan Presiden UMNO, Datuk Seri Najib Tun Razak. Penggulungan pada saya, pada pandangan saya sehingga hari ini, Presiden cukuplah, tak payah lain. Ada itu keputusan atau utama? Itu pandangan saya. Tunggu bila mesyuarat aku, mesyuarat Majlis Tinggi khas. Okey. Dasarkan saringan usul di peringkat bahagian, 90% menyuarakan permasalahan dalam bidang ekonomi, agama dan pendidikan. Perhimpunan Agong UMNO yang bermula 8 hingga 12 Disember itu akan disertai 5,738 perwakilan yang terdiri daripada 2,762 perwakilan Perhimpunan Agong, 993 persidangan pergerakan wanita, 992 pemuda dan 991 puteri. Bahang Perhimpunan UMNO kali ini pastinya turut mendapat perhatian dalam kalangan pemerhati politik selain ahli akademik. Dan daripada perspektif Profesor Pusat Pengajian Kerajaan Universiti Utara Malaysia UUM, Profesor Datuk Dr. Zainal Kling, isu yang dihadapi UMNO ketika ini boleh diselesai dengan cara yang paling berhemah dan ia tidak perlu diperbesarkan hingga merugikan parti terbesar orang Melayu itu. Malah semua pemimpin dan ahli UMNO tidak harus menjadikan perhimpunan itu sebagai medan untuk melepaskan rasa tidak puas hati yang melampau dan beremosi. Sekiranya UMNO dan BN berpecah, pentadbiran negara akan menghadapi masalah yang besar, terutama berkaitan ekonomi, politik, keganasan dan masalah untuk menggembleng wilayah ASEAN. Kita harap perdebatan-perdebatan itu adalah perdebatan yang rasional, yang tidak menggunakan perasaan terlampau banyak. Maka yang penting ialah untuk memaparkan pelbagai masalah dan persoalan secara tenang dan hati terbuka, dan berharap jawapannya dengan hati yang tenang juga. Jadi tidak terlampau mendesak atau menuntut jawapan-jawapan yang kita ingin sendiri daripada pucuk pimpinan, kerana pucuk pimpinan juga mempunyai pandangan, pemikiran dan juga perasaannya. Menurut beliau, ketika parti pembangkang menghadapi keretakan dan perpecahan dalam pakatan yang dibentuk, Perhimpunan Agong UMNO yang akan bermula 8 Disember ini harus dijadikan titik tolak kepada usaha mengukuh perpaduan dan kesatuan dalam kalangan pemimpin dan ahli UMNO serta Barisan Nasional. Pergolakan yang hebat dalam parti pembangkang sama ada pakatan terdahulu atau yang baru dibentuk belum menunjukkan satu kestabilan atau keupayaan untuk memerintah negara. Pilihan kecuali UMNO dan BN terus memelihara keutuhannya, kesatuannya dan keupayaannya untuk memerintah selanjutnya dalam negara, terutama sekali apabila kita masuk kepada pilihan raya ke-14 2014 ini. Jadi kerana itu pada tahap ini saya fikir belum ada lagi alternatif kepada kerajaan yang sedia ada, dan BN dan UMNO barangkali mesti meneruskan dan memelihara keutuhan mereka, kesatuan mereka dan keupayaan mereka, kerana alternatifnya pun lebih buruk lagi. Profesor Datuk Dr. Zainal bercakap kepada RTM di Sintok, Kedah. Dana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengumumkan peruntukan sebanyak RM10 juta kepada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW bagi menyambung semula latihan kepimpinan ketua kampung. Had umur persaraan bagi ketua kampung juga dicadang untuk ditingkat
dari umur 65 tahun ke 69 tahun. Pengumuman itu adalah tanda fokus kerajaan terhadap keperluan kepimpinan peringkat akar umbi. Pada masa sama, Perdana Menteri menggesa agar kekukuhan kepimpinan di peringkat akar umbi menerusi program kepimpinan yang dikelolakan Pusat Kepimpinan KKLW perlu terus dipertingkat. Langkah untuk meneruskan latihan untuk ketua-ketua kampung melalui pusat kepimpinan yang sedia ada di bawah Kementerian Luar Bandar merupakan satu program yang saya setuju amat perlu kita teruskan. Dan oleh itu, kerajaan akan menambah peruntukan 10 juta supaya program latihan ini dapat kita sambung pada tahun ini. Dato' Sri Najib berucap merasmikan Perhimpunan Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK serta Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Persekutuan JKKP di PWTC. Lebih 50,000 wakil JKKK, JKKP termasuk Menteri Kabinet, Menteri Besar dan Ketua Menteri hadir pada perhimpunan tersebut. Kesan kenaikan harga pengangkutan kereta api ekspres ERL bukan hanya melibatkan rakyat tempatan tapi dalam skala lebih besar ia sebenarnya menyasarkan pengguna warga asing yang banyak menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam itu. Bagaimanapun, Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Dato' Sri Hamzah Zainuddin memberi jaminan akan pastikan pihak berkenaan mencari inisiatif lain agar pengguna mendapat banyak faedah dan kemudahan daripada kenaikan berkenaan. Di samping itu, pihak KPDNKK juga katanya akan sentiasa memastikan harga barangan tidak mengalami kenaikan secara mendadak. Kesan daripada kenaikan harga bahan api dan pengangkutan ketika ini. Kerajaan hanya boleh membantu, contohnya di kementerian kita ni kita membantu supaya menentukan harga-harga barang, essential goods especially, tidak naik dengan begitu mendadak. Itu memang kita jaga habis-habisan. Dato' Sri Hamzah ditemui media pada pelancaran kerjasama antara Bank Rakyat dan Malindo Air 2015 di Ibu Negara. Berusi kerjasama ini, Malindo menawarkan sehingga 50% diskaun kepada pemegang kad kredit I dan kad debit I Bank Rakyat untuk menikmati pakej kecutian Malindo Air. Dalam tempoh 24 jam, pasukan petugas narkotik IPK Kelantan Berjaya merampas sejumlah dadah jenis Ermin 5 dan 13 geleng ubat batuk koding dalam 3 serbuan berasingan. 4 lelaki antara 18 hingga 29 tahun dalam serbuan pertama di Wakaf Mek Zainab Kota Baru. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Negeri Kelantan, Superintendent Mit Emong, serbuan berasingan berjaya menahan seorang remaja 21 tahun bersama 400 biji Ermin 5. Manakala serbuan di sebuah rumah di Jalan Teleport menemukan 13 galon dadah kordin dan dua lagi suspek ditahan. Selain api kuda, inilah dadah yang adaptif yang kita berjaya lumpuhkan sedikit pengedaran dadah, iaitu kodin. Kodinnya kalau dahulu ada banyak di Kelantan, sekarang dah kepulangan ini kurang. Jangan dah mula datang balik. Jadi sebelum dia merebak, kita ambil jangan dulu. Kemudian Ermin 5. Ermin 5 ini hasil setan kita dapati bekalnya dapat dari negara jiran lah. Ketiga-tiga kes dipercayai daripada sindiket berlainan dan kesemua mereka direman sehingga 9 Disember nanti. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman mati mandatory. Seorang anggota polis bantuan maut apabila kenderaan yang dipandu terbabas sebelum merempuh pembahagi jalan di kilometer 339.9 Lebuh Raya Pantai Timur 2 LPT2 awal pagi tadi. Kemalangan berlaku kira-kira jam 7 pagi tadi berdekatan susur masuk Plaza Tol Parker dekat Dungun.
Mangsa Muhammad Nazrul Muhammad Rofi yang baru sebulan bertugas sebagai polis bantuan di Kemaman Supply Base KSB meninggal dunia di lokasi kejadian. Mangsa dikatakan dalam perjalanan pulang dari kampungnya di Bukit Aceh Matang, Hulu Terengganu. Kemalangan berlaku selepas hujan lebat. Ketua Polis Daerah Dungun Superintendent Ahmad Zalani Yaakob ketika dihubungi mengesahkan kejadian dan kes di siasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Mayat dihantar ke Unit Forensik Hospital Dungun untuk bedah siasat. Seorang juruteknik komputer yang dilaporkan tidak hadir bertugas sejak dua hari lalu akhirnya ditemui mati di kuartus guru sebuah sekolah menengah di Dungun. Mayat Muhammad Hafiz Cik Kamarudin, 31 tahun, ditemui terbaring di ruang tamu rumahnya kira-kira pukul 10 pagi tadi. Sebelum itu, seorang pekerja kontrak pembersihan telah diarah pengetua sekolah berkenaan untuk pergi mencari Muhammad Hafiz di rumahnya. Pekerja terbabit mengesyaki sesuatu apabila sahutannya tidak dijawab dan terhidu bau busuk dari dalam rumah. Polis terpaksa memecahkan pintu rumah berkenaan yang berkunci dari dalam dan menemui mangsa terbaring di lantai ruang tamunya. Mayat sudah mula membengkak dan polis menolak wujudnya sebarang unsur jenayah. Kes diklasifikasi sebagai mati mengejut dan mayat dihantar ke Unit Forensik Hospital Dungun untuk bedah siasat. Seorang remaja yang dipercayai melakukan sumbang mahram bersama adik kandungnya berusia 11 tahun didakwa hari ini di Mahkamah Majlisik Bacok, Kelantan. Remaja berusia 15 tahun itu didakwa melakukan perbuatan tersebut terhadap adik perempuannya di rumah keluarga mereka di Kampung Tawang, Bacok kira-kira pukul 1.30 tengah hari 21 November lepas. Tertuduh yang dilaporkan tinggal serumah dengan mangsa kelihatan tenang ketika pertuduhan dibacakan. Kepadanya di hadapan Majlisik Muhammad Firdaus Zainal Abidin, mahkamah juga mengarahkan tertuduh dihantar ke Sekolah Tunas Bakti sementara menunggu perbicaraan. Ahli keluarga tertuduh dilihat hanya memasuki mahkamah selepas prosiding tamat. Dakwaan terhadap lelaki itu dikemukakan mengikut Seksyen 377 di Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga tidak kurang 6 tahun dan tidak melebihi 20 tahun dan disebat. Majlisik Muhammad Firdaus menetapkan Februari depan untuk sebutan semula kes setelah timbalan pendakwa raya Muhammad Fakullah tidak menawarkan jaminan terhadap yang tertuduh yang tidak diwakili peguam bela. Melengkapkan senarai pesakit yang berisiko termasuk ibu mengandung merupakan langkah drastik perusahaan Hospital Kuala Krai di Kelantan memastikan pengalaman pahit berdepan Bah Kuning tahun lepas tidak berulang. Hospital Daerah Kuala Krai HKK merupakan antara hospital milik kerajaan yang teruk terjejas dalam banjir besar yang melanda negeri itu hujung tahun lepas. Setelah setahun berlalu, Hospital Kuala Krai yang berkapasiti 175 katil dengan 3 dewan bedah kini hampir beroperasi sepenuhnya. Fikri Zaid di Kuala Krai ada laporannya. Pengalaman sukar ketika berdepan Bah Kuning membuatkan pengurusan hospital melakukan persiapan rapi untuk menghadapi kemungkinan yang sama ketika musim tengkujuh hujung tahun ini. Pengarah HKK Dr. Muhammad Saleh Mak Jusuh berkata, beberapa penambahbaikan terhadap prosedur operasi standard dan naik taraf infrastruktur dilakukan bagi memastikan penduduk setempat mendapat perkhidmatan terbaik dalam apa jua situasi. Antara aspek yang diberi penekanan ialah komunikasi, penyediaan bekalan air bersih dan elektrik mencukupi. Dari segi ubat-ubatan, tahun lepas kita mengalami kerugian teruk because semua stor ubat-ubat dan stor bukan ubat tenggelam terus. So tahun ini kita buat satu bangunan baru sementara tapi boleh mengisi semualah ubat-ubat yang ada tu di sebuah tempat yang tinggi. Sebagai langkah susulan, 1,000 ibu mengandung yang dijangka bersalin bulan ini sudah lebih awal diletak di bawah proses pemantauan. Setahun ini kita pun sama, kita akan masukkan mereka ke dalam ward lebih awal dan kita sediakan tangki air yang insyaAllah mencukupi untuk satu minggu dan juga dengan pertambahan mesin hemolisis pun bertambah 2 bilik tahun ini. Bagi kakitangan HKK, kekuatan mental dan fizikal telah dipersiap untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Hujung minggu ini pun kami ada satu tabletop exercise untuk persiapan banjir di peringkat Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan untuk kita menilai kesiapsiagaan setiap hospital di Kelantan untuk menghadapi bencana banjir.
Jadi insya-Allah kita bagi rawatan yang terbaiklah untuk dia. Kalau tu perlu berlaku pun kita cuba yang terbaik. Lapangan helikopter berukuran 22 x 22 meter sumbangan Mercy Malaysia ini merupakan antara penambahbaikan yang dilakukan pihak Hospital Kuala Krai sebagai persediaan banjir kali ini. Lapangan ini mampu memuatkan helikopter sebesar saiz sederhana. Sementara itu, badan bukan kerajaan NGO yang sentiasa terlibat dengan misi bantuan kemanusiaan Mercy Malaysia turut memainkan peranan dengan menyediakan latihan untuk membantu hospital dalam soal pengurusan bencana. Sekarang ini kita telah pun melaksanakan program bengkel resilient hospital itu atau hospital berdaya tahan itu di tiga buah hospital, Kuala Krai, Tanah Merah dan Kota Baru, Tumpuan Zainab II. Kita bercadang untuk meluaskan dengan izin Datuk Razin dan Jabatan Kesihatan Negeri. Sekiranya ada kemampuan dari segi pendanaan, kita akan meluaskan program itu ke hospital-hospital lain dan juga mungkin ke beberapa pusat kesihatan yang besar. Selain itu, Mercy Malaysia menyalurkan sumbangan lebih RM188,000 kepada HKK sebagai persediaan menghadapi bencana banjir tahun ini. Laporan Fikri Zaid untuk Berita RTM. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI hari ini memaparkan kajian analisis kos faedah perkongsian Trans-Pacific TPP menerusi laman sesawangnya www.miti.gov.my. Kajian meliputi analisis kepentingan negara NIA berhubung penyertaan Malaysia dalam TPP oleh Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa ISIS Malaysia. Kajian lain ialah analisis PricewaterhouseCoopers PwC mengenai kesan ekonomi TPP terhadap ekonomi Malaysia dan sektor ekonomi utama terpilih. Penyertaan Malaysia dalam penjajah perkongsian Trans-Pacific TPPA adalah demi kepentingan negara. Analisis kepentingan negara NIA yang dikeluarkan oleh Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa ISIS Malaysia menunjukkan tanpa penyertaan dalam TPP, Malaysia terlepas peluang besar untuk mempelbagai hukuman ekonominya dan meningkatkan kemungkinan negara tertakluk kepada pengaruh politik yang tidak seimbang. Analisis setebal 231 muka surat tersebut melaporkan tanpa menyertai perjanjian komprehensif seperti TPP, Malaysia akan menghantar isyarat yang jelas bahawa terdapat negara yang ia ingin menjalinkan hubungan ekonomi dan perdagangan yang erat pada masa depan dan negara lain yang ia kurang memberi keutamaan. Selain itu, kesan paling jelas jika Malaysia tidak menyertainya ialah ketidakupayaan pengekspor Malaysia mengakses kepada tarif yang rendah atau sifa pasaran ekspor Malaysia. Industri ketika ini akan terjejas termasuk minyak sawit, tekstil dan pakaian serta komponen otomotif. Jika Malaysia tidak mengambil bahagian dalam TPP, ia juga tidak mungkin dapat memulakan semula rundingan FTA Malaysia Kesatuan Eropah memandangkan ia mempunyai keperluan dan standard yang sama. Oleh itu, kegagalan untuk melaksana TPP boleh merubah menjadi ancaman berganda dengan menafikan akses Malaysia kepada negara-negara Trans-Pasifik dan Eropah. Sementara itu, pakar perdagangan berpendapat penyertaan Malaysia dalam penjajah perdagangan seperti TPPA dapat memanfaatkan rakyat di akar umbi melalui harga barangan dan perkhidmatan pada harga yang lebih kompetitif dalam tempoh jangka panjang. Penyandang kursi politik ekonomi dan tadbir urus Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi IDEAS Dr. Razin Sally berkata, peluang pekerjaan dalam syarikat yang terlibat dalam rantaian bekalan global juga akan lebih meluas. Among the provisions of the TPP is the opening up of services sectors. And this goes further than in any of Malaysia's other free trade agreements. So if the TPP rules are used properly and if it's complemented with reforms at home, you should see a more efficient set of services sectors, including the transport cluster of sectors, which should translate into a better service, better prices for consumers, for users. Pada masa sama, beliau percaya Malaysia berdepan risiko peralihan pelaburan asing yang besar jika tidak menyertai TPPA. Be poorer without being in the TPP, because if Malaysia were not in the TPP, it would forego the benefits of getting access to other markets.
and it would risk a lot of investment moving away. Thailand is not in the TPP, and Thailand faces this danger now that some multinational companies in particular might move their production to Vietnam or elsewhere because Thailand doesn't get the benefits of the TPP. So in that sense, without the TPP, Malaysia would be worse off, and there would be the risk. ASEAN perlu memiliki sistem pemantauan seragam kemasukan warga asing seperti yang diguna pakai Kesatuan Eropah EU sejajar dengan pembentukan komuniti ASEAN jelang akhir bulan ini. Ia sebagai usaha menangani penjenayah rentas sempadan dan pengganas yang mungkin mengambil kesempatan memasuki negara anggota ASEAN secara bebas, juga mengawal kemasukan pendatang asing tanpa izin dan pelarian. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan tumpuan perlu diberi terhadap pencegahan di semua pintu masuk utama ke negara-negara ASEAN sebagaimana dilakukan negara anggota EU. Negara-negara ASEAN harus mempunyai acuan penyemakan keselamatan sempadan dengan dokumen-dokumen yang terselaras dan menggunakan sistem yang sama, termasuk APSS, Advanced Passenger Screening System, dan menggunakan sistem biometrik cap jari dan juga menggunakan facial recognition ataupun pengimejan wajah semua orang yang masuk ke negara ASEAN. Dengan memiliki sistem pemantauan seragam mengikut acuan sendiri, ia satu langkah persiapan agar permasalahan yang dihadapi EU tidak berlaku dalam kalangan anggota ASEAN. Timbalan Perdana Menteri berkata demikian dalam sidang media bersama wartawan Malaysia pada hari terakhir lawatan kerja beliau ke Rom, Itali. Banyak yang dipelajari Malaysia hasil lawatan kerja Timbalan Perdana Menteri ke Rom, Itali. Ini terutama dalam soal menangani jenayah rancang, imigrasi dan keganasan. Rangkumannya bersama wartawan Muhammad Fauzi Jaafar. Dalam soal membanteras jenayah terancang, beberapa undang-undang di Itali menyerupai undang-undang POCA, SOSMA dan CPC yang ada di Malaysia. Namun, kejayaan Itali melumpuhkan rangkaian mafia yang berakar umbir di sini sejak sekian lama boleh dicontohi Malaysia. Di sini kerajaan Itali menggunakan strategi merampas aset, hartanah, wang dan rangkaian perniagaan mereka yang dikenal pasti sebagai anggota mafia. Dengan rampasan mencecah 18 bilion euro, strategi itu dilihat cukup ampuh. Malaysia juga harus mempelajari daripada Itali aspek keselamatan dan ketenteraman awam serta menangani permasalahan membanteras jenayah rentas padan dan keganasan. Dengan pengalaman dan cabaran Itali menerima hampir ratusan ribu pelarian setiap tahun, boleh dijadikan acuan atau template oleh Jabatan Immigration, Agensi Keselamatan Sempadan dan Polis Diraja Malaysia dalam menangani kemasukan pendatang asing tanpa izin. Bagi Timbalan Perdana Menteri, beberapa aspek pembaharuan harus dilakukan. Malaysia juga akan menghantar pegawai PDRM, Immigration dan Agensi Keselamatan Sempadan ke Itali bagi menjalani latihan untuk satu tempoh tertentu, dan satu memorandum persefahaman MOU mengenainya akan dimeterai antara kedua-dua negara. Tiga aspek yang diberi tumpuan dalam lawatan kerja Timbalan Perdana Menteri ke Rom membuktikan kesungguhan kerajaan untuk menangani jenayah terancang, keganasan dan isu migrasi. Meskipun banyak kejayaan sudah dicapai, namun Malaysia boleh mempelajari pengalaman Itali dalam ketiga-tiga aspek ini. Laporan Muhammad Fauzi Jaafar dan juru kamera Zamzi Osman dari Rom, Itali. Lanjut ke jurnal skuas wanita dunia, Hormat Events Group diminta memberi penjelasan terperinci kepada Kementerian Belia dan Sukan KBS berhubung kenyataannya mahu menangguhkan kejohanan itu kerana risiko keselamatan. Sehingga kini KBS masih gagal menghubungi pihak Hormat untuk mendapatkan penjelasan. Menterinya Khairi Jamaluddin Abu Bakar kesal dengan sikap penganjur kejohanan tersebut yang sepatutnya memaklumkan kepada KBS bukannya mengeluarkan kenyataan yang boleh menjejaskan reputasi Malaysia di mata dunia.
Jadi saya sangat kesal dengan kenyataan tersebut sebab tidak dijelaskan kepada saya, kepada Suruhjaya Sukan maupun kepada polis diraja Malaysia, hatta kepada Majlis Olimpik Malaysia berkenaan dengan apakah isu keselamatan yang menyebabkan mereka rasa risau untuk menganjurkan kejohanan tersebut di Malaysia. Yang pasti saya percaya faktor keselamatan di negara kita, sama ada untuk acara sukan maupun untuk acara dunia, adalah pada tahap yang sangat-sangat memuaskan. Persatuan Squash Malaysia juga mendakwa tidak dimaklumkan oleh pihak penganjur mengenai hasrat membatalkan kejohanan tersebut. Kejohanan Squash Wanita Dunia dijadual berlangsung pada 11 hingga 18 Disember ini. Kejohanan kali ini akan menampilkan 23 pemain yang menduduki ranking teratas dunia WSA. Kerry ditemui pada majlis persidangan perundangan sukan kali ketiga anjuran RWY di Kuala Lumpur. Isu itu juga mendapat perhatian Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang sebelum ini meminta KBS dan polis diraja Malaysia mendapatkan penjelasan daripada Hormat Events Group mengenai kenyataan itu. Beliau yang memandang serius dakwaan tersebut melalui laman Facebooknya menegaskan Malaysia sentiasa mengutamakan keselamatan rakyat, terutama tetamu dari luar negara. Ini terbukti semasa menjadi tuan rumah sidang kemuca ASEAN baru-baru ini, di mana delegasi asing dan pemimpin dunia menghadirinya. Kawalan keselamatan yang ketat telah disediakan. Malaysia pernah menganjurkan 3 edisi kejohanan dunia sebelum ini pada 1996, 2004 dan 2013. Sementara itu, Khairi Jamaluddin juga menegaskan penggantungan sebuah persatuan sukan kebangsaan PSK oleh kementeriannya dilihat sebagai langkah terakhir. Ini kerana ia boleh mengundang implikasi di peringkat antarabangsa. Beliau menyatakan demikian semasa menjawab pertanyaan di Dewan Rakyat. Tindakan itu tidak boleh dilakukan sewenang-wenangnya meskipun kementerian ada kuasa menggantung mana-mana PSK melalui Akta Pembangunan Sukan 1997. Dan menurut KBS, PSK yang digantung berkemungkinan tidak dapat mengambil bahagian dalam kejohanan antarabangsa kerana Badan Sukan Antarabangsa Sukan berkenaan akan mengambil tindakan penggantungan PSK itu. Penjelasan tersebut menjawab soalan Wakil PKR Sungai Petani Datuk Johari Abdul sama ada kerajaan akan membuat rombakan besar-besaran terhadap Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM ekoran prestasi buruk di persada antarabangsa. Selain itu, KBS berpendapat masa depan sesebuah PSK bergantung kepada anggota-anggota gabungan persatuan itu sendiri yang memilih pucuk pimpinannya serta mempunyai kuasa dalam mengubah perlembagaan mereka demi kemajuan sukan. Pengarah program pembangunan bola sepak negara Lim Tiong Kim tetap dengan pendiriannya susulan komen yang disuarakan terhadap bola sepak Malaysia baru-baru ini. Kenyataan yang dikeluarkan bukan bersifat menunding jari kepada sesiapa, malah Lim pelik mengapa kenyataannya dipersoalkan sedangkan ia untuk membuka mata semua pihak tentang kemerosotan bola sepak di Malaysia. Kalau mereka tidak mau dengar, itu dia punya pasal lah. Ini masalah saya, ini pendapat saya. Ini pendapat saya. Saya tidak mengguna nama. Saya tidak mengguna nama. This is not professional. That is amateur. Professional coaches never do that. Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia PJBS mempersoalkan tindakan Lim Tiong King yang dilabel sebagai membelasah jurulatih tempatan dan mempertikaikan mutu bola sepak di Malaysia. Lim Tiong Kim menjelaskan pihak-pihak terbabit dalam bola sepak seakan-akan tidak mengambil penekanan serius terhadap pembangunan akar umbi. Dan jika ia berterusan, masalah kemeruduban bola sepak di Malaysia akan berpanjangan. Kita beralih kepada kejohanan golf cabaran TSMDRB Highcom. Juara bertahan Galvin Kendall-Green dari Selangor memulakan hari pertamanya dengan 66 pukulan 6 bawah par untuk mendahului pencabar lain dalam kejohanan yang langsung di Club Golf Glenmary. Dalam pertemuan ataupun permulaan hari pertama itu, Galvin mencatat 66 pukulan 6 bawah par untuk selesa di hadapan Muhammad Afif Razif daripada UUM Kedah yang mencatat 70 pukulan 2 bawah par. Dia hanya melakukan satu bogey bagi lubang kedua tetapi melakukan birdie pada lubang pertama, ketiga dan kesembilan. Selain turut mencatat birdie di lubang ke-11, 12, 14 dan 18. Berkongsi kedudukan tempat ketiga hari pertama iaitu Muhammad Afif Fatih dari Selangor dan Muhammad Daniel Faiz Jasmi dari Perak yang mencatat
73.1 di atas par. Dalam kategori wanita, Natasha Andrea On dari Selangor mendalui dengan mencatat 73.1 atas par. Walaupun kedudukan birdie pada lubang kedua, ke-8 dan ke-14, namun bogey pada lubang ke-6, 4, 13 dan ke-17 memaksa dia sekadar mengakhiri saingan dengan satu atas par. Di tempat kedua, Noor Duriyah Damien dari Terengganu yang berkongsi kedudukan dengan Noor Syazani Amalia Muhammad Syazan mencatat 74.2 atas par. Sementara yang ketiga, Ashley Lau yang mencatat 76.4 atas par. Ya, sukan para ASEAN 2015 Singapura, skuad bola sepak Pausi Sebrum CP membuka tirai dengan langkah kiri apabila mudah dijinakkan Thailand 1-6. Pasukan boksia pula mensasarkan 2 pingat emas di Kota Singa sekaligus memperbaiki catatan yang dilakukan di Myanmar 2 tahun lalu. Laporan bersama Adila Muhammad. Ketiga skuad negara berjaya mengurangkan defisit gol menerusi jaringan Sobri Ghazali pada minit ke-54. Thailand tidak menunggu lama dengan 2 gol pantas menerusi Paisan Sechau pada minit ke-56 dan 58 untuk kedudukan 6-1 kekal hingga tamat permainan. Biarpun tewas, pengurus pasukan G. Rajendran tetap optimis Malaysia akan bangkit di perlawanan seterusnya. Not yet. Because all new players, we are new CP football. Dalam peri itu, skuad bocah negara meneruskan latihan dalam misi mencapai 2 pingat emas. Pemenang pingat perak acara individu dan gangsa berpasukan, Lian Chin Kit nekat menyekat dominasi juara dunia Thailand. Tahun ini kita target tim emas. Sehingga saya target emas juga. Saingan dia agak susah tapi kita akan try our best to cover. Skuad bocah negara akan memulakan kempen memburu pingat emas pada Sabtu. Akhir sekali, Liga Malaysia 2016, skuad Penyu bertindak proaktif dengan mengikat 3 pemain baru untuk saingan musim depan. Mereka ialah bekas Kapten Sarawak Joseph Kalang, pemain pertahanan Kelantan Azmi Rizwan Taj Tajuddin dan Yong Kwan Yong dari Pulau Pinang. Joseph Kalang yang pernah bersama skuad Petih dari 2010 hingga 2013, Azmi Rizwan serta Yong akan nyarung jersi Terengganu musim depan untuk menjulang kejayaan lebih tinggi. Memang bukan kerana gaji. Sebab kalau kerana gaji, saya boleh stay lagi dengan Sarawak. Saya boleh pergi mana-mana, apa semua. Sebab Terengganu ni bagi saya ada satu tempat yang bagi saya, orang cakap, yeah, dalam Inggeris lah, peaceful bagi saya. Tempat yang tenang. Orang kata, duk serabut. Tengok pasukan Terengganu, vision dia, misi dia, visi dia, serius lah. Tambah pula dia ambil player-player yang boleh dikatakan berkualiti untuk tahun depan. Ditambah pula dengan pemain-pemain yang sedia ada kan. Lagi satu, sebab Terengganu bukan satu negeri yang asing bagi saya. Sebab saya dulu bersekolah di sini. Dan juga saya pernah menetap sini 5-6 tahun juga. Terengganu ni dia ada macam misi lebih besar. Lepas tu bagi saya dia macam tiap-tiap tahun dia top team kan. So ada peluang pergi AFC Cup macam. So untuk challenge saya, bagi saya lah boleh improve lebih lah. Majlis menandatangani kontrak berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Nerus di hadapan Setiausaha Agong PBSNT Arifin Draman dan disaksikan pengurus pasukan Terengganu FA Marzuki Sulong. Berita baik bagi rakyat Malaysia yang kreatif. Anda berpeluang memenangi sebuah kereta MyVi jika memenangi pertandingan menamakan anak panda gegasi yang sedang berlangsung sehingga 17 Disember ini. Hadiah lain yang ditawar termasuk 2 buah motosikal jenis Demak serta sebuah TV plasma dan wang tunai berjumlah kira-kira RM60,000. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Sri Dr. Wan Junaidi berkata sejak pertandingan dibuka pada 17 November, pihaknya menerima 960 permintaan sempena kelahiran anak panda gegasi di Zoo Negara pada 18 Ogos lepas. Jadi sebenarnya ada
favorite name yang orang Malaysia bagi itu. Jadi apabila sampai penamaan tu nanti kita akan istiharkan apa nama-nama favorite yang Malaysia ni tu. Dan nama ada juga nama-nama yang kita reject, nama yang tak sesuai. Nama oleh kerana nama tu juga diterjemahkan dengan bahasa Cina ya. Dalam istilah Cina kalau nama tu tak sesuai, jadi kita reject nama tu. Sebab dalam jawatankuasa yang menentukan nama ni, diketuai Puan Yang Mena tu, ada orang pakar dalam bahasa Cina dan sebagainya. Jadi tu nama-nama yang tak sesuai, tak elok dalam bahasa Cina tu kita reject. Jelas beliau, pertandingan itu satu usaha kerajaan untuk mempromosi aktiviti konservasi hidupan liar negara samping menarik minat masyarakat mencintai hidupan liar. Baiklah, laporan itu tadi mengakhiri Nasional 8 malam ini.